Salam sejahtera dan salam suratku sayang bersama saya Grace John Lee. Tumpuan berita, makmal prototipe revolusi industri ir 40 yang dilancarkan oleh Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak, SDEC dengan kerjasama Perbadanan Kemajuan Teknologi Malaysia, MDC akan membantu dalam pertumbuhan industri berkenaan di Sarawak. Premier Sarawak, Datuk Patinggitan Sri Dr. Abang Abdul Mazohari, Tun Datuk Abang Openg berkata, penubuhan makmal ini adalah selari dengan usaha kerajaan untuk merealisasikan strategi ekonomi digital negeri ini dan menjadi batu loncatan untuk Sarawak menjadi negeri berpendapatan tinggi menjelang 2030. Through this IR 4.0 prototyping lab, our local industries now have a centre of facility providing end-to-end -end IR 4.0 adoption which supports lift uh, lift frogging their businesses toward IR 4.0 readiness thus making them more competitive globally and subsequently attracting foreign investment thus the creation of IR 4.0 prototyping lab is a stepping stone for Sarawak to become a high income state by the year 2030 This is Sarawak's first IR 4.0 facility and I hope this initiative will spur us all to fully adopt the fourth industrial revolution. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibaca oleh Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julaihi Narawi, semasa majlis perasmian makmal prototipe IR 4.0 di Tegas Digital Village di Kuching pada Isnin. Menurut Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari, makmal ini juga memberi perkhidmatan kepada industri di Sarawak dengan menyediakan teknologi, pakar dan program pembangunan kapasiti tempatan untuk memupuk ekosistem industri 4.0 yang komprehensif. Dalam majlis itu, Datuk Julaihi telah menyaksikan Pertukaran Memorandum Persefahaman MOU melibatkan SDEC dengan MTDC, Akar Indah Engineering Sendirian Berhad, T-Robot Sendirian Berhad dan 3D Gens Sendirian Berhad. Selain itu, beliau juga menyaksikan pertukaran MOU antara SDEC dan tujuh universiti iaitu Universiti Malaysia Sarawak, Universiti Teknologi Sarawak, Universiti Teknologi Swinburne Campus Sarawak, Universiti Teknologi Curtin Campus Sarawak, Universiti Teknologi Mara, Universiti Malaya dan Universiti Kebangsaan Singapura. Berita seterusnya, Sarawak bakal menjadi tuan rumah kepada Forum Perniagaan Muslim Global 2022 pada 19 hingga 20 Oktober depan di Borneo Convention Centre Kuching, BCCK. Timbalan Premier Sarawak merangkap pengerusi jawatan kuasa penganjur, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan memberitahu, forum tersebut akan menyelahkan kekuatan Sarawak dalam tenaga boleh diperbaharui ekonomi baharu seperti pengeluaran hidrogen dan juga sektor petrokimia. Dalam satu penyelidikan media pada Isnin, beliau berkata, antara pengisian lain dalam forum itu termasuk pelancaran Majlis Pemimpin Perniagaan Muslim Global untuk menggalakkan kerjasama perniagaan lebih erat terutamanya selepas pandemik COVID-19. Tambahnya, sebuah majlis adugrah untuk kecemerlangan perniagaan dan pencapaian seumur hidup juga akan diadakan semasa program makan malam gala dan sesi perangkaian dan pemadanan perniagaan nanti. Bertemakan dengan The Rise, The Global Islamic Economy, refocusing, resetting and recovering in the post-pandemic era, persidangan perniagaan antarabangsa itu bertujuan mempromosikan dialog berkenaan ekonomi Islam global di samping menggalakkan kerjasama antara kerajaan, ahli-ahli perniagaan serta masyarakat sivil. Ketua-ketua negara, pemimpin serta tokoh perniagaan dari pelbagai negara Islam khususnya dari rantau Asia juga akan dijemput untuk memberi ucap tama pada forum itu di mana ia akan dilaksanakan dalam format hybrid dengan penceramah dan peserta diberi pilihan untuk hadir secara fizikal atau maya. Lebih 1,500 peserta domestik dan juga antarabangsa akan melibatkan diri dalam forum itu termasuk golongan perusahaan kecil dan sederhana dari Sarawak bagi membentuk kerjasama strategik bersama dengan komuniti perniagaan antarabangsa. Sementara itu, Kerajaan Sarawak melalui kepimpinan gabungan parti Sarawak GPS sentiasa berusaha untuk menunaikan manifesto semasa pilihan raya negeri Sarawak PRN ke-12 yang melibatkan kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Opar. Timbalan Premier Sarawak, Datuk Seri Prof. Dr. Sim Kui Hian berkata, beliau yakin Sarawak di bawah pemerintahan GPS akan pesat membangun menerusi inisiatif-inisiatif yang diperkenalkan oleh Premier Sarawak. Beliau berkata demikian semasa menghadiri rumah terbuka gawai Dun Opal di kediaman Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Opal, Bili Sujang di Kampung Sebako pada Ahad. Tambah beliau lagi, Sarawak kini berusaha untuk mengembalikan semula hak istimewa negeri Sarawak. Hadir sama Adun Batu Kitang, Loke Chiang dan pegawai daerah Lunduk, Gustian Durani. Laporan berikutnya, setelah dua tahun berdepan dengan pandemik COVID-19, Kini sambutan Gawai Dayak Peringkat Negeri Sarawak 2022 akan disambut secara meriah selama 10 hari bermula 17 hingga 26 Jun 2022. Menurut Timbalan Menteri Jabatan Premier Sarawak, Buruh Immigration dan Pemantauan Projek, Datuk Gerawat Gala, sambutan tersebut akan dimulakan dengan Bazar Gawai Dayak yang akan diadakan di Pekarangan Dewan Masyarakat Majlis Meneria Kuching Selatan MBKS. The organizing committee is targeting 200 stalls, 100 non-halal food stalls, 50 halal stalls and 50 handicraft and art stalls. Beliau berkata demikian dalam sidang media sambutan Gawai Dayak, Peringkat Negeri 2022 di Bangunan Dewan Undangan Negeri Dun, Sarawak pada Isnin. Tambah Datuk Gerawat, pelbagai persembahan kebudayaan akan diadakan termasuk Malam Kesenian Suku Kaum Dayak Orang Ulu, Iban dan Bidayu persembahan live band, pertandingan kumang dan keling berusia 9 hingga 15 tahun dan banyak lagi. Selain itu, sambutan makan malam gawai dayak yang akan diadakan pada 25 Jun itu akan dihadiri oleh tuan yang terutama yang dipertua Negeri Sarawak, Tun Perhin Sri Abdul Taim Mahmud dan isteri Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kudi Taib. Manakala Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg dan isteri Puan Sri Amal Jumaani, Tun Tuan Kubujang juga dicangka hadir. Sementara itu, golongan B40 dan M40 di negeri ini disaran agar merebut peluang membeli kediaman sendiri dengan memanfaatkan skim sokongan deposit perumahan yang diumumkan oleh Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Mazuhari Tun Datuk Abang Hopeng pada 7 Februari lepas. Timbalan Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan Sarawak II, Michael Tiang Mingti berkata, Inisiatif oleh Hornbill Network Consortium dan Kerajaan Sarawak itu bertujuan memastikan kumpulan B40 dan M40 memiliki rumah mereka sendiri di mana pembeli akan menerima RM10,000 sebagai pembayaran deposit rumah untuk merealisasikan impian mereka memiliki kediaman sendiri. Ladies and gentlemen, for your kind information, there are many affordable housing schemes being offered in Malaysia. especially to the below 40 income group, B40 and M40. These schemes either offer a new, a low and medium cost housing solution or financing it to help the target group to own their own homes. I believe this is one of the way to ease the burden among the target group by both the federal and South government in ensuring that All levels of society able to own their home. Beliau turut berterima kasih kepada Homebill Network Consortium dan Persatuan Pemaju Perumahan dan Harta Tanah Sarawak Syeda kerana membantu Sarawak melalui pembangunan projek rumah mampu milik 300w dan berharap akan ada lebih banyak projek rumah mampu milik yang dilancarkan dalam masa dekat oleh Pemaju tempatan untuk memenuhi segmen B40 dan M40. In the reason. 2022 Sarawak budget statement. Our premier Sarawak, Yahama Berhormat Datuk Patinggi, Dr. Abang Haji Johari Bin Tung Abang Haji Open has introduced a newly assisted scheme, which was mentioned by the managing director of Home Networks Consortium, which we call the Housing Deposit Assistance Scheme, HDS. He has pointed out that Sarawak is the first state in the country to offer HDAS, where first-time house buyer under 40, B40 and M40 categories, can, resist, can receive an assistance of up to 10,000 ringgit for the payment of housing deposit, which will be managed by Mutiara Mortgage and Credit Sdn Bhd. This scheme will be applicable to affordable housing projects sanctioned by the government, such as the Samaria Avenue, Sri Scheme developed by Hombio Networks Consortium. Dalam pada itu, kelayakan untuk skim perumahan Sri Pertiwi ialah pemohon sama ada warga Sarawak atau pemas tautin tetap Sarawak dari B40 dan M40 yang mempunyai pendapatan isi rumah kasar antara RM4,000 hingga RM10,000 sebulan. Dalam pada itu, sebanyak 2,463 operasi penguatkuasaan telah dilaksanakan dalam menangani isu dadah dan substance MIDS sepanjang Februari hingga Mei lepas. Timbalan Menteri Kementerian Pembangunan Wanita dan Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Muhammad Razizi Tan berkata, menerusi operasi itu sebanyak 2,909 tangkapan telah direkodkan. Tambahnya, sebanyak 235 tangkapan telah direkodkan melibatkan pengedaran 737 memiliki dadah dan substance, manakala 1,947 individu yang disaring positif urin. Ujiannya lagi, jumlah tersebut menunjukkan peningkatan sebanyak 18.78% berbanding dengan tangkapan dalam tempoh yang sama pada tahun 2021 iaitu 2,449 tangkapan. Beliau berkata demikian dalam sidang media di Wisma Bapak Malaysia di Kuching pada Isnin. Beliau pada masa yang sama juga menyeru semua pihak agar terus berganding bahu dan bekerjasama membantras aktiviti penyalahgunaan dadah dan substance di negeri ini. Di Darul pula, pelbagai projek telah dilaksanakan di kawasan Lebaan yang telah memberi pelbagai manfaat kepada masyarakat setempat. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Daro, Safi Ahmad menjelaskan, banyak lagi perubahan akan dibawa di kawasan itu supaya penduduk situ turut sama menerima arus pembangunan seperti di kawasan-kawasan lain. Beliau berkata demikian semasa menyempurnakan Majlis Miling Bidai tahun 2022 bagi kawasan rumah panjang Teluk Batu, Teluk Bulat dan Bukit Papit di rumah Petrus Anis, Teluk Batu Meradong pada Ahad. Terdahulu beliau bersama Ahli Parlimen Igan Ahmad Joni Zawawi menyempurnakan perasmian projek transformasi luar bandar tahun 2021 iaitu menaik taraf prasarana rumah Petrus Anis, Meradong. Selain itu, beliau turut menyampaikan cek sumbangan kepada 8 jawatankuasa, Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Panjang dan Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG SK Bukit Papit berjumlah RM46,000. Sekian edisi tengah hari bersama saya Grace John Lee. Berita lebih lanjut boleh dapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS Channel di Youtube. Salam UKAS!